best. Aku sekarang ada dengan Hans. Oh, memang apa channel paling sampah kan. Ah, channel kau yang paling sampah. Bro, kan? tapi kalau channel kau paling sampah, aku punya 100 kali lagi sampah di channel kau, bro. Apa ni? Benda ni dia bukan competition tu. Bukan competition. Kita yang penting kita share positive things, bro. Betul. Okay, bro. Apa expectation kau untuk S6 punya new concept store ni, bro? Expectation aku, actually aku dah nampak they have the slides over there. Okay. The slides already sold out almost everywhere else. Betul. 3D slides tu kan. They have the slides over there. So kalau ada slides aku, memang aku akan cuba beli. Dah kita dapat discount untuk hari ni. So we will try to see whether kita nasib baik ke tak. Lepas tu lagi satu, kalau bro rasa, bro lari ke tak, bro? Aku langsung tak lari. Langsung tak lagi, eh. Tapi kalau kau nak lari, bro, aku cadangkan pakai Nova Blast 3, bro. Betul. Tapi Nova Blast 3 ni pun asyik sold out. Tapi aku tengok dekat sini ada. Ada juga. Jadi sesiapa kat luar sana yang nak cek Nova Blast 3, boleh datang kepada S6 Concept Store. In? Kat mana? Dekat IOI City Mall, bro. Yes, that is it. Eh, guys, kalau kau nak tahu Hansi idola aku, aku tengok dia punya video, aku rasa aku tengok nak start video channel. Kita galakkan lagi banyak orang join YouTube. Betul, buat join the scene, bro. Ni macam mana ni? Kena buat running shoes dengan sneakers jumpa. Betul. Macam cerita umur sama. Kena lagi banyak orang. Lagi banyak orang, bro. Okay, terima kasih Hans. Kita jumpa lagi next time, bro. Okay, thank you, bro. Okay. Idola. So sekarang ni memang influencer yang sangat-sangat terkenal dekat Malaysia, Brian Botakci. What's up? Okay, so basically guys, Brian ni aku dulu dah lama lah. Aku rasa tahun 2008 macam tu kan, dekat showroom kan. 2010 macam tu lah. Sebab masa tu aku duk beli Supra. Supra pun sekarang dah tak ada. Zonfai. So aku memang selalu pergi sana. Betul. Okay, jadi Brian, satu soalan lah, soalan paling simple. Okay. Apakah S6 collaboration dengan sneaker class lepas ni? Weh. Ada ke tak ada? Ada. Ada. Tapi tahun ni, unfortunately tahun ni kita tak dapat launch. Okay. Sebab ada sikit technical issues. Okay. So kita akan try untuk next year, somewhere first or second quarter of next year. Oh, you heard it first on and stuff, guys. So basically kita dah ada KLCC, dah ada nasi lemak, and of course teh tarik, guys. Power. Memang Bray, basically kalau macam yang collab dengan S6, you are one of the designer lah, basically. Basically most of the concept, everything, the idea all come from me, and then we have a team. Okay. Designers and also orang-orang dalam team lah, dia akan advise lah. Okay, kita guna material macam ni, macam tu. Baik. It's not a one person effort lah, it's a team effort lah. Yes, kita tengok pun dah tahu. Because every element ada makna dia, betul lah? Betul. Very nice, guys. So, next edition sneaker lah, bulan berapa itu? 8% Brian? First or second quarter, kita tengok. Okay, cantik, guys. So, nanti kita jumpa dalam, jumpa dekat your event lah. Oh, yes. Oktober, 7 dan 8. Oktober, jangan lupa datang, guys. Oktober 7 and 8 Oktober, kita jumpa Brian dekat sneaker lah. Thank you, guys. Don't forget to subscribe. Add and stuff. Yeah. Bye-bye. Bye. Thank you, bro. Thanks, man. Appreciate it very much. Thank you. Okay, guys. Sekarang ni kita dengan Fekalish, influencer terkenal kan, bro? Tak biasa-biasa je. Tapi dekat TikTok, guys. TikTok dah berapa follower, bro? 205k, guys. Ramai gila, weh. Untuk content mostly running, bro? Running, basic untuk beginners. Memang terbaik. So, Kalish, okay. Kalish memang pakai macam-macam kasut. Okay. Kan? Betul, eh? Kalau S6 punya racing shoes, apa favourite Kalish? Saya sebenarnya memang pakai banyak kasut. Tetapi untuk race, daripada dulu sampai sekarang, pakai Metaspeed. Metaspeed series, eh, kalian. Serius. Edge ke Sky? Sky. Metaspeed Sky, guys. Okay, so kebanyakan orang, Kalish, kalau S6 racing mesti pakai Metaspeed. Kita nak tanya, apakah favourite training shoes S6? Saya rasa kalau ramai follow saya, dia tahu lah. Memang bahaya sikit Nova Blast 3. Daripada dulu lagi Nova Blast. Sebab saya jenis orang yang tak cari cushion sangat. Ada stiffness dengan balance. So untuk Nova Blast 3 ni, dia agak balance. And satu lagi, saya rasa dia agak versatile. Sangat versatile, bro. Sebab Nova Blast 3 ni pun, kalau aku pun memang still ada aku punya rotation. Memang nak buat apa rutin pun tak ada masalah. Kalau even turun race pun, Nova Blast pernah try. Betul. Still okay, kan? Still okay. So guys, kalau macam kau nak cari S6, kalau macam kau malah nak fikir nak ambil yang paling versatile, Nova Blast 3 memang versatile. Kau nak buat easy, nak buat race, buat speed,
struggle tetapi boleh. Betul. Tapi kali ni Khalish pakai Cumulus. Tapi Liz, bila Cumulus 35 ni keluar, aku try tau. Okay. Jadi instant favourite tau. Wow. Untuk easy, untuk long distance, Cumulus 35. I would agree. Sebab apa, macam saya cakap tadi, dia ada balance antara cushion dengan stiffness. Betul. Cumulus, of course, Cumulus dia ada cushion tu lebih sedikit. That's why ramai dah start beralih untuk easy pakai Cumulus. Dia lebih cushion feel daripada ground feel, kan? True. Betul, guys. So, korang boleh check out apa, especially dekat store baru, S6 IOI CD Mall. Gempak sih. Thank you, Khalish. No worries. Kita jumpa lagi dalam kita jumpa kat social media. Mana tu kita boleh collab lagi? Boleh ni, kan? Panggil. Okay, bro. Thank you. Alright. Sekarang ni aku ada dengan Flyweek, bro. Dengan manager, take one. So, yes, Flyweek ataupun Farhan ataupun Pak An, betul? Betul. Selalu kalau semua Farhan, mesti panggil Pak An, kan? Betul. Kena take Pak An lah. Okay. So, apa kalau korang biasa apa follow IG running, Facebook apa semua, memang Pak An ni selalu share pasal kasut? Betul. Kan? Kau mostly dekat IG, bro, kan? IG lah, paling kuat kat IG lah. IG dengan Facebook ke? Selalu mirror kepada Facebook. Kalau Pak An punya write up memang detail gila and mostly in English, kan? Sebab lagi senang explain. Betul. Kadang-kadang kita rasa macam, alamak, nak cari word dalam Malay tu susah, kan? Betul, nak tulis Melayu macam, apa nak cakap tu? Apa ayat tu? Apa perkataan tu? Sorry lah, memang lagi senang. Lagi senang, kan? Tapi, okay, Pak An, in short, antara kalau macam racing, memang kau akan, kalau racing memang kau akan pilih meter speed lah. Currently, lepas injet lebih sesuai dengan A6. Okay. So memang Meta Speed series lah. Betul, H ke Sky? Depends on the distance. Kalau shorter distance, 10K below, Edge. Oh, ya? Edge dia lagi sharp. Memang, tapi dia power hungry. Okay. So kena bagi power. Memang dia pergi cantik, laju. Kalau Sky, dia mau kau bagi power strike, dia bagi propulsion lagi kuat, tapi kau boleh Relax sikit. Relax form, tapi dia boleh, dia punya bounce tu tarik kita ke depan. Aku memang sangat-sangat setuju tu, Pak An. So hari tu pakai the latest race, Pin City pakai Sky. Okay. So impressively, dia behind a few few seconds je daripada my default racing shoe, Vapor Fly. So sekarang dah confused. Race nak pakai Meta Speed ke nak pakai Vapor Fly? So, okay. Tapi orang cakap apa, kalau Meta Speed ni you cannot go wrong lah with Meta Speed. Kan? Betul tak? Betul. Dia susah nak cakap macam mana. Cakap, kena try sendirilah. Itu yang paling afdal lah. Tapi dia cuma lah, dia a bit technical. So kena tahu yang nak pakai Edge bila, nak pakai Sky bila. Betul. Lepas tu running style macam mana? Betul. And untuk race yang macam mana? So kalau nak race pakai tu, biasakan dulu. Dah biasa, dah tahu style macam mana, baru boleh race. Itu memang yang paling penting. Betul. Itu paling penting. Lepas tu lagi satu, kan, itu racing shoes. Kalau daily trainer. Daily trainer memang A6 paling baik. Ada banyak. Daily trainer dia, ada, kalau nak tengok, kita boleh break down. Specialized daily trainer, generalized daily trainer. Biasa daily trainer dia memang special, generalized. Tapi dia ada specialized macam the Cloud series, which is Cumulus dengan Nimbus. Nimbus. Dia memang very tailor-made for comfort, for recovery and easy. Memang sedap. Memang. Tapi kalau nak daily trainer yang boleh flexible sikit, 12, 14. Flexible, versatile. Lepas tu kalau Cumulus dengan Nimbus pada satu favorite kau. Ni tricky weh. Selalu orang tanya soalan tu. Betul lah. Nimbus baru tengah round out for 100kg untuk Cumulus. So tengah nak make up my mind untuk which one. Tapi nampak sekarang ni cara saya pakai Nimbus kepada slower, Cumulus untuk pick up pace, kan? Sebab bagi aku, kan, aku rasa Nimbus ni macam once aku try, jadi instant favourite tau. Kalau aku nak easy cruising, low distance, aku akan ambil Cumulus. Kalau recovery, aku terus ambil Nimbus. Nimbus memang no doubt, recovery is the first choice. Memang sedap. Ataupun untuk pergi jalan-jalan, kan, dia punya design bocun, kan. Go wrong lah. Aku rasa aku kalau borak kasut dengan Pan boleh tak habis ni, kan? Betul, sampai besok. Ini baru A6, kan? Ini baru A6, bro. Banyak lagi brand kita boleh bersembang. Aku rasa lepas ni aku invite kau, Pan, kita buat proper punya session, eh? Okay? Alright. So guys, kita jumpa lagi dalam next session. Jangan lupa follow Flyweek dekat Facebook, follow, dan juga IG, dan juga dekat YouTube. Okay? Okay. Bye-bye, guys.
Okay guys, aku sekarang dengan Zik Junaidi pula. Oh lama, Malaysian athlete bro, Malaysian athlete. Selamat Hari Raya everybody. Selamat Hari Raya walaupun Raya dah habis. Okay, kita punya Raya setahun. Okay? Ha, Raya setahun. Walaupun Zik, puasa bulan. Ha, tengah makan lagi eh. Makan. Okay. Yo, silakan bro. Bro, ha. Sukansi tak masuk kan? Sukansi tak masuk. Ha. Kita, tahun ni kita berehat sedikit. Tahun ni berehat. Tapi dalam masa yang sama, kita masih mengekalkan hidup yang aktif lah. Ah kan? Betul. Hari-hari betul pun kita berpeluh. So, itu yang paling penting sebenarnya. Itu paling penting. Tapi kesihatan dengan orang kata tu. Betul, betul, betul. Dalam masa sama, since kita tak pergi SEA Games untuk this year, kita fokus on something else. You know, more on our life skill, our families. So, we keep it balanced lah. Sebab kita banyak benda juga kita nak buat kan? Betul, bro. Bukan setakat ni. Tapi as a Malaysian athlete, memang kena sediakan kolektif lah. Aku say yes. So, walaupun tak pergi SEA Games, doesn't mean that kita tak boleh join any other local race. Betul, banyak betul, je local race betul, dekat Malaysia ni. So maybe once a month we can take one untuk kekalkan sedasa fitness kita di tahap yang maksimal. Momentum tu ada kan? Itu yang penting. Okay, jangan lama sangat berhenti. Betul. Nanti koyak nak start balik memang koyak. Hancur. So Zik memang Asics athlete kan? Correct. Betul. Okay. Kita tanya soalan dia. Apa boleh bagi info dekat audience sikit lah. Boleh. Okay. Kalau racing shoes apa Zik ni choice? My opinion, saya memilih Jelani Burst 25 untuk easy run, recovery run. Okay. Tapi if you really want to go fast, you really want to go extreme, go for Meta Speed Sky Plus. Okay. That has carbon plated in the shoes. So FF Plus? Correct. FF Turbo? Oh yes. Macam-macam. Dia ada macam-macam sekarang. Plus lah, this lah, that lah. Tapi yeah, look for the one yang I mentioned just now. It's a really good shoes. So check their new stores dekat apa ni nama ni? IOI City Mall. So yeah, probably they will have some discounts though. So you can check this out and have fun. Yeah, sebab Zik, tapi kalau macam untuk race, Zik punya plan memang Sky lah instead of Edge. Okay, for my training, I'll be on Edge. Since, because I can practice on my cadence and whatnot. Because some mantap, said that guys, mantap, mantap. Meta Speed Sky H, it's good for cadence training and whatnot. Betul, betul. But for real race, I'll go for Meta Speed Sky Plus. Mantap guys. So kalau macam kau ada modal, kau angkat dua-dua, boleh buat rotation H dengan Sky. Betul, tu betul. So kena check out that one. Yes. Dan jangan lupa check out IOI City Mall Asics guys. Okay, thank you Zik. Kita jumpa lagi thank dalam you, next edition. Thank you bro. Thank you. Okay bro. Okay guys, sekarang ni dengan Tahira Alia, atlet Malaysia kan? Betul, tuan okay. Banyak menang lah tu kan? Boleh lah. Couple atlet. Okay so, korang memang dua-dua Asics ni atlet lah? Same time. Oh, tapi pakai Asics juga lah. Okay guys, so nak tanya lah, kalau macam racing shoes, pilihan Tahira dengan tu memang dua-dua Meta Speed lah. Sky Plus. Sky Plus lah, bukan Ace eh? Macam saya setakat ni, saya pernah tak pernah pakai lagi Meta Speed. Oh, tak pernah pakai? Saya paling ni Magic Speed eh? Magic Speed, tapi tapi guys, dia kalau macam orang laju, dia pakai kasut apa pun memang power lah. Okay. Harap one day dapat pakai juga lah Meta Speed. Eh boleh tu, anytime boleh. Tapi okay, itu kalau racing shoes. Kalau training shoes, Asics. Saya favorite training shoes, favorite Asics. Cumulus dengan Hyper. Saya Nimbus dengan Nova Blast lah. Oh lain-lain eh. Tapi Cumulus best kan? Saya suka yang ada span sikit lah. I see. Dia pun berat. Saya tapi pada saya selesa lah. Itu cakap dia kalau orang power, dia kalau berat macam mana pun dia akan jadi ringan ke. Tapi apa, kalau kasut-kasut tu memang dekat sini. Jadi guys, kalau macam korang nak cari, korang boleh datang dekat apa Asics lah. Banyak pilihan. Banyak pilihan kan. Almost semua Asics ada dekat sini. Banyak yang cantik. Betul. Saya tengah cari Spy sebenarnya. Tak ada? Tak ada. Spy ni sebenarnya online. I see. Dia tengah cari spy. Okay, so kita ucapkan all the best untuk Tahira dengan pasangan. Semoga terus maju jaya. And bro, semoga
Dan semoga dapat pakai metastik cepat sikit. Okay. Boleh ke asik? Asik Malaysia boleh ke? Boleh, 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 boleh. Okay, thank you. Okay, boleh. Okay guys, launching ASICS concept store pun dah settle. Memang best gila lah. Sebab banyak influencer-influencer, atlet-atlet and hadirin yang sempoi lah dekat that apa event. Okay. So, Puan Hati dapat interview diorang, dapat tanya apa diorang punya, apa diorang punya opinion, expectation on the ASICS new store. Dan juga apa kasut ASICS favourite diorang guys. So, macam biasa lah, kalau dah ada discount takkan tak beli barang kan. So ni dah beli barang sikit. Lepas tu ni yang goodie bag. Jadi apa yang ada dalam goodie bag, nanti kalau aku rajin aku akan buat unbagging the goodie from the goodie bags guys. Okay, jadi guys, so far bagi aku ASICS concept store dekat IOI City Mall ni memang banyak barang yang korang tak jumpa dekat kedai lain pun mungkin korang boleh dapat dekat sini. Jadi dia punya location pun dekat tengah-tengah. Senang, apa, easy access orang cakap. Okay, parking pun senang kat sini. Tempat makan pun banyak. Jadi kalau macam korang datang tu puas hati lah. Jadi guys, aku suggest korang check out concept store ni. Okay, macam yang kita punya brother ASICS cakap tadi, dia punya design berbeza dengan store-store yang lain. Dan barang-barang yang dia bawa pun mungkin berlainan daripada store-store yang lain. Jadi guys, aku rasa sampai di sini je sharing aku untuk official launching of ASICS Concept Store IOI City Mall guys. Dan seperti biasa untuk korang yang hadir tapi belum subscribe to Add & Stuff, jangan lupa klik subscribe button kat bawah dan tekan loceng tu sekali guys. Kita jumpa lagi dalam next episode. Till then, korang semua stay safe, take care dan bye-bye guys.